Yang Mak sebut kan, daripada semua benda, nikmatlah yang ada dekat dalam dunia ni kan. Allahumma salli alaihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam, if I'm right remembering this, Nabi tak pernah minta atau mungkin tak banyaklah penambahan melainkan ilmu kan. In fact benda tu dalam Al-Quran kan. Rabbi zidni ilman. Kalau tak silap kan, ayat Al-Quran ke hadis. Rabbi zidni ilman. Wallahu a'lam. I think hadis kan. Siapa tahu nanti tolong cik, tapi nak kata yang diminta tambah tu bukan tambahkan harta, tambahkan anak cucu atau pangkat darjat kan, tapi diminta tambah tu ilmu. So mudah-mudahan Allah tambahkan kita ilmu, tapi ada juga doa yang lain menunjukkan kepada kita bahawa walaupun kita minta tambah ilmu, ada je orang yang ada ilmu banyak tapi tak bagus juga. Tak bagus kenapa? Sebab tak bermanfaat kan. Sebab tu ada juga doa lain macam yang saya baca tadi tu, Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Ya Allah, manfaatkanlah apa yang engkau berikan ilmu kepada kami lah kan. Wa'allimna ma yanfa'una, dan berilah kami ilmu atau alimkanlah kami dengan apa yang memanfaatkan kami. Sebab terlalu banyak benda kan, you guys pun tahu big data kan. There are too many informations tapi not necessarily knowledge or wisdom and hikmah kan. So ilmu pun ada ilmu yang bermanfaat, ada yang tak bermanfaat. Bila ditanya ulama seperti Imam Al-Ghazali, dia sebut apa maksud ilmu yang bermanfaat? Ilmu yang bermanfaat ini antaranya lah, ciri-cirinya dia menambahkan takut kita kepada Allah Taala. Kan? So kalau fikir dari sudut tu lah, bila belajar turput accounting ni, tambah tak ketakutan kepada Allah Taala? Saya rasa secara umumnya tak lah kan, sebab ini accounting. Tetapi sekurang-kurangnya insya-Allah dengan niat yang baik kita belajar ilmu throughput accounting ni sebagai satu ikhtiar untuk kita dapat ilmu untuk hidup dekat dunia ni kan, sebagai accountant ke contoh kan. So dengan kita berjaya hidup sebagai seorang accountant, bukan semata-mata nak dapat gaji tapi nak dapat satu benda yang boleh membantu kita penuhi keperluan kan, nak tanggung anak bini ke, suami ke, anak-anak ke, family ke. Niat macam tu lah kan, belajar ni jangan ikut je, tapi you guys I think should not be a problem lah. I always have insyaAllah husnuzan to you guys dekat College Baitul Mal. Sebab I think given your background, insyaAllah you guys orang-orang yang baik lah. Tapi kena sentiasa beringat lah, kita belajar ilmu tu bukan for the sake of ilmu tu kan, mesti ada tujuan lain. As in untuk Allah lah. Wallahualam. Tapi cakap ni senang lah kan. I cakap ni I just nukilkan apa yang ulama' cakap. Itu pun mungkin ada tersilap sini sana. Tapi nak buat tu kita lain pula. Kena mujahadah pula. Wallahualam. Kita nak sambung dua soalan terakhir untuk chapter ni, ada kita nak masuk CVP, Cost Volume Profit Analysis. Okay, semalam soalan mana guys? Oh, before I discuss dulu baru ambil attendance. Saya dah excited pula nak discuss soalan ni. Soalan mana yang kita dah buat? I think 1 and 3, betul tak? So we should continue with 2 and 4, am I right? Yes sir. Yes eh? Okay. By the way, alhamdulillah. So I dah tadi cerita panjang lebar pasal ilmu sikit. So nantilah kita cerita sikit pasal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sempena hari ni hari Jumaat kan. Tapi kita I pun kena beragak-agak jugalah. Masa kita pun tak banyak kan. So I diamanahkan untuk sama-sama kita study accounting lah, PM kan. So I selit-selit je lah guys eh. Kalau boleh yang nak bercerita ni tak habis. In fact you guys may have better stories yang I pun nak dengar sebenarnya kan. Anyway, number 2 the surgery calculated. The surgery calculated the cost. Ini pelik sikit, the surgery ni. Oh okay, sorry. Bukan pelik, I yang tak pandai kan. May Allah forgive me and increase in my knowledge. I ingat surgery ni pembedahan, which is what we know lah kan. Surgery tu pembedahan, tapi surgery di sini maksud dia klinik bedah ni lah. The surgery kan, bila I baca the surgery is open, baru I faham. Maksudnya kedai atau klinik bedah ni kan, atau klinik gigi ni lah senangnya. Dia panggil surgery kan, surgery. Klinik ni, surgery ni, kedai ni telah kira kan, calculated that the cost per hour to be 91.67. So you guys know kan, this is your cost per bottleneck hour lah. What is the throughput accounting ratio for both treatments? Okay. That means what I'm trying to say is, which I think you already know, mesti some of you sepatutnya lah kan, dah try dah semalam. Kan? TPL kan adalah a combination of dekat atas tu return ataupun throughput contribution kan, per bottleneck hour
Ini tak boleh lupa, dia tak bagi formula ni. Tapi saya ulang pagi ni supaya kita tak lupa juga. Divided by cost atau factory cost per bottleneck hour kan. And then each of these pun ada dia punya formula kan. Ini ada formula dia, ni pun ada formula dia. So nak kata apa ni? Nak kata yang bawah ni, cost per bottleneck hour dia dah bagi. Senanglah kerja kita, betul tak? Kalau you dah faham apa yang dibuat ni, then senang kerja. Senang kerja kenapa? You tak payah cari dah lah, dia dah bagi. Kan? So kena cari yang atas je. Apa return per bottleneck hour? Okay, dengar sikit nak bagi tahu. Fokus sikit guys eh. Sikit eh, tengok eh. Yang semalam tu. Semalam. Ni. Listen eh. All this while or the previous activities that we do kan or that we have done, we have only one product ataupun one service kan, kita tahu kan sama ada produk ataupun service kan. Tapi nak ceritanya satu je, satu produk. Dalam satu produk, nak buat satu produk itu ada tiga mesin ke, tiga proses ke, tapi produknya satu, betul tak? Okey. Tapi dalam contoh soalan kita ni bukan satu produk ataupun dipanggil service lah. Bukan satu jenis service. Dia ada dua service, treatment A and treatment B, betul tak? Jadi dua. Tengok eh, tengok eh. We look at this one by one. Untuk treatment A dia ada tiga proses. Dia boleh jadi tiga, dia boleh jadi dua, boleh jadi empat, tak kisahlah. Janji nak katanya dia kena melalui, he has to go through these processes to complete the service ataupun treatment A. So untuk treatment A dia kena lalui tiga orang atau tiga proses ke apa you call it. Treatment B pun sama, tapi we look at them separately. Ni semalam Shikin tanya soalan yang sangat baik kan, bila kita nak kira capacity, betul tak? Sebab tu I think lah, kalau dalam exam kan, dalam exam looking at the pattern of the question we are doing now ni, yang ni dan semalam, kalau dalam exam dengar kan, bila keluar soalan tu more than one products or more than one services and you have to calculate the capacity, then you do that one by one. Apa maksud one by one? One treatment, settle treatment tu dulu capacity dia, baru buat treatment B. Atau katakanlah ada produk kan, ada dua produk, produk XY, produk ABC. Buat yang produk XY dulu and then lepas tu baru buat produk ABC ataupun ABC dulu, tak kisahlah, tapi kena buat satu-satu. In other words, yang ingat tak semalam kita kira, nak tahu untuk treatment A kan, nak tahu berapa banyak dentist boleh buat dia punya treatment, tahu kan? Dentist boleh bagi treatment given that we have 6,000 hours. So tapi 6,000 hours ni nak buat treatment A ke nak buat treatment B? Jawapan dia adalah, sebenarnya benda ni dah cerita semalam, kita ignore other services or other product, kita buat satu-satu. Treatment A sahaja, assuming tak ada treatment B, kita ada 6,000 jam setahun. So setahun tu berapa banyak dentist boleh buat treatment? Macam tu. I hope you are clear eh. So ada multi product or multi service, itu memang baru kita buat sekarang lah activity 5 ni. Sebelum-sebelum ni yang kita tahu ada multi processes, betul tak? Maknanya more than one processes. Jangan tertukar dua benda tu. Habis eh? Okay. Itu kena faham, bagi clear lah. Bagi clear. Now, I cerita begitu juga sebab bila dia suruh kira TPAR, dia ada dua, betul tak? So kita buat one by one lah. One by one. Cuma cost tu sama dah. Dia dah bagi cost tu sama. Okay, so one by one. Nanti you guys dah buat laju ni. So I laju sikit eh. I assume you guys dah buat ni. So untuk treatment A dulu, kita dah ada 91.67, tetapi tadi saya buka Excel tu sebab saya nak tunjuk juga. Tak payah pun tak apa kan guys. I think lambat sikit kalau buat macam tu. Maybe I just tulis dekat sini eh. Okay. Kita ada 270 dia charge. Right? Minus procedure A. Allahumma salli alaih. Mana ni? Ni kan? The cost of the product use. Maksudnya material tu. For procedure A atau treatment A adalah 40. Sorry, tebal pula I punya pen ni kan. Tak tahu macam mana nak adjust. Sekejap eh. Macam mana nak adjust ni? Tak apalah. Okay. So minus 40 lah. Minus 40. Okay guys eh. Ini baru return, betul tak? Return per bottleneck hour. Okay. Dekat sinilah yang memainkan peranan. Apa dia mainkan peranan? First thing first. Tengok kita sedang buat untuk A. Kan nanti you guys dah tahu. So janganlah tengok yang B. Jangan tengok yang B. B abaikan. Okay, satu. Yang kedua, daripada treatment A ni yang I harap you guys faham lah kan. Jangan campur aduk semua benda. Ada tiga proses. Kan kita kata throughput tu ataupun return tu divided by bottleneck hour. Bukan bahagi hour je, bukan bahagi time je. Tetapi bottleneck time, betul tak? So kan ada tiga. Ada receptionist punya time, ada dentist punya time, ada dental nurse punya time. How many hours per unit of treatment A? Setiap kali nak settlekan satu treatment A, receptionist ambil berapa jam, dentist ambil berapa jam, nurse ambil, dental nurse ambil berapa jam.
Ha, macam tu kan? Tapi daripada tiga-tiga ni, kita nak tambah ke tiga-tiga atau kita nak ambil average ke atau kita ambil satu? You guys pun tahu jawapan dia. Kita ambil satu je. Ambil 1.25. Saya tengok jawapan. Of course, benda ni kan dah ada jawapan kan? Kenapa persoalan dia? Kenapa ambil 1.25? You guys pun dah tahu sebab inilah bottleneck. Itu je I nak you clear. Okay, so in the exam, kalau ada beberapa proses, ada beberapa machine, ambil masa yang merujuk kepada bottleneck. Dah, settle. Which is 1.25, kan? 1.25. So, you dapat berapa? Mana calculator I? I hope you guys dah buat eh. Atau kalau you tak buat pun sekarang, you buatlah. Sebab I nak laju, I nak slow, I takut you dah buat macam lamanya secepatlah kan? Tapi kalau I nak... Itu kalau saya nak perlahan kan. Kalau you dah buat, you rasa macam lambat. Tapi kalau you tak buat lagi, saya takut saya laju pula. So, saya dapat 184. Betul tak guys? 184. Kalau salah, bagi tahu. Eh? But I think ini betul. And then divided by, betul kan? Divided by yang cost tadi lah. Ha, mana cost? Ini cost. 91.67. So, berapa jawapan dia? 2.0 kan? Okay. Kalau tengok calculator, kita dapat 2.007 macam tu kan. Tapi dia round up lah kan. Dia round up. Yang ni eh, sama ada A atau B eh. Ha. Again guys eh, I hope you understand that dalam apa kita punya progress test kan. Nantilah progress test tu semua tu. Dia tak ada pun A, B, C, D. Artinya sekarang memang style dia dah tak ada. Dia tak panggil objektif. Bukan objektif, multiple choice question kan, MCQ kan. Dia tak panggil macam tu, dia panggil objektif test. Maknanya dia ada dipanggil, I think radio button. Macam ni lah, dia tak ada ABCD lah eh. Tapi dalam kelas, I hope you faham lah bila I kata A, maknanya yang pertama. Ha, eh? I takut you keliru pula nanti, itu penting juga tu. Sebab dalam exam, I don't think dia ada ABCD, tapi dia ada pilihan macam ni. So sama ada A atau B, ha, walaupun dia tak tulis A atau B kan. Okay. The next one pun lagi lah, you dah tahu yang tu, so senang lah. So I buat lagi laju eh. Untuk B pula, dia punya ni, ni kan hati-hati juga kan. Dia sebut A dulu, baru dia sebut B. So 365 adalah untuk B. B punya throughput, B punya selling price minus 74 is dia punya direct material ataupun kita panggil dia variable cost divided by, ha tengok untuk B pula apa dia punya bottleneck hours, ha bottleneck hours dia tak samalah kan, which is okay, ha, 2.4 treatment B, dentist yang bottleneck, receptionist start, nurse start, so, tengok yang dentist 2.4 kan, so 2.4 okay, nak tengok I dapat berapa eh. 365 minus 74 divided by 2.4. I dapat, kalau salah bagi tahu guys. Yang I dapat ni 121.25. Ini adalah dia punya throughput return per hour. Atau lebih tepatnya per throughput hour. Eh, divided by, again, cost dia 91.67. Sama lah sebab dia dah bagi guys. Dia dah bagi guys eh. So, dia punya cost tu sama. Okay, so divided by 91.67 1.32, ada jawapan tak? A, betul ke jawapan dia A guys? Guys dah cek jawapan ke belakang tak? Is that correct? Semua orang dapat ke? Ataupun jawapan ni betul ke? Kita tengok jawapan belakang you. Betul eh? Buka surat. Sekejap, surat 97 eh, kalau you buat buka buku tu buka surat 97, betul kan jawapan dia? Ah, tadi kawan dia dah kata betul kan? Ah, okeylah, itu je. Okay, now listen. Ada something else yang I nak bagi tahu. Tu yang kata banyak sikit benda ni kan eh. Tapi kita sama ada kita perlahan-lahan ataupun kalau kita dah tahu pun kita duk ulang kan supaya betul-betul melekat, biar faham betul. Dengar, you notice tak bila kita cari throughput return per hour untuk treatment A, kita guna apa? Selling price untuk A, direct material cost untuk A, dan juga bottleneck hours untuk A. Betul tak? Maknanya semua A punya, B tak ada kaitan. Tengok eh, B pula bila kita kira kita ambil selling price dia yang B punya, direct material atau variable cost dia B punya, bahagi dengan bottleneck hours pun yang B punya. Tetapi do you notice bila kita bahagi dengan cost, bila kita bahagi dengan cost, kita guna cost yang sama. When you calculate treatment A ke treatment B ke, you divide by 91.67. If I ask you why did we do that? Jawapan tu sebab soalan yang kata saya. Itu bagus saja jawapan tu, betul lah tu. Sebab soalan yang kata. Tapi I nak bagi tahu you something deeper now. Kenapa soalan bagi tahu macam tu? Sebab dua-dua treatment ini adalah di dalam factory yang sama. Walaupun ini bukan factory, sebab ini dia bukan manufacture product, betul tak? Dia buat service. Tapi factory tu you anggap di mana berlakunya manufacturing atau production, atau dalam kes ni di mana berlakunya prosedur tu yang diputihkan gigi tu.
di mana tempat yang sama. Tempat yang sama, klinik yang sama. Apa saya nak kata ni? Saya nak kata kalau dua-dua treatment atau dalam contoh soalan nanti ada banyak produk, kan? Tempat dia buat produk tu tempat yang sama, maka you boleh guna TPAR punya formula tu, bahagian bawah tu you boleh guna yang sama. Macam yang ni kan? 91.67 kan? Kita catat sikit, you boleh guna yang sama. Satu sebab apa? Sebab soalan bagi tahulah. Tapi yang kedua sebenarnya reason behind it, sebab dua-dua treatment tu dalam klinik yang sama. Ada tak contoh kalau ada soalan, dia ada dua factory yang berbeza, produk A buat dekat factory A, produk B buat dekat factory B, maka kos untuk produk A, jangan ambil kos yang B, ambil kos yang factory A. Sebab produk A dibuat dekat factory A, tapi produk B dibuat dekat factory B, maka kos dia asing-asing. Ah, ini poin yang penting. I hope itu clear eh. In other words, kenapa kita guna kos yang sama? Satu sebab soalan bagi, saya ulang banyak kali ni. Yang kedua sebab maknanya dia assume dua-dua treatment tu dalam klinik yang sama, maka kos yang terlibat untuk dua-dua treatment tu kos yang sama. Dah, last. Number four. Soalan senang ni guys. Tapi kena hati-hatilah. What would be the effect on the bottleneck if the surgery employ another dentist? Dia macam ni eh, kalau dalam exam, kadang-kadang ada benda yang kita kena buat banyak sikit lah kerja kan. Tapi semalam kita dah kira. Okay. I told you that soalan section C dia tak related to one another lah. Tapi dalam konteks ni, soalan satu ni membantu betul tak? Sebab semalam jawapan kita, I think, kalau salah bagi tahu, I think yang C ni. Kan, 4008 untuk A, 2005 untuk B. Okay, I hope itu betul kan? Eh? Okay, kenapa ataupun macam mana boleh we have capacity to do 4,800 of A and 2,005 of B? Macam mana begitu berlaku kan? Sebab we have 6,000 hours. Itu poin dia yang pertama. Sebab we have 6,000 hours. Okay. How do we get 6,000 hours? Because we have 3 dentists. Bottleneck kan dentist, betul tak? Bila kita ada, kita dah kira semalam kan? Berapa kan? Berapa hari, berapa jam, berapa minggu, semua kan guys? I hope you ingat eh. Okay. And then kita darab 3, betul tak? Kita darab 3. Sebenarnya setiap dentist hanyalah ada 2,000 jam. Ha, nampak tak? 2,000 jam. Tapi sebabkan darab 3 dah jadi 6,000. Okay? Okay. Sama ada the way you think, when the question ask you, kita add another one dentist. Sama ada you fikir, oh setiap satu dentist menambahkan 2,000 jam. Ha, you nak fikir macam tu. Ataupun semalam kan dah 6,000. 6,000 tu sebab 3 orang. So 1 per 3 daripada 6,000, 2,000. Tapi macam complicated kan? Ha, tapi kalau you ingat, 2,000 jam tu untuk seorang dentist dan settle lah. Apa maksud settle? Maksudnya untuk dentist, treatment A daripada 4,008 dengan treatment B yang 2,005, dia dah jadi bertambah. Dia jadi bertambah treatment yang kita boleh buat. Kenapa bertambah? Sebab dah tambahnya hours yang baru. You have more available time. Elevate the bottleneck lah ni. Tapi dalam kes ni, macam mana dia bertambah tu? Sebab you employ another dentist. Ha, kan? Okay, so kita kira lah. Kita kira macam ni kan kat sini kan? So, saya tulis. Okay, ini 4,008. Ini 2005. Okay. Tapi sekarang nak guna color lain. Kita dah ada lagi tambahan 2,000. So 2,000 jam bahagi 1.25 untuk A kan, untuk A. Ha, ini pun soalan shaking semalam. 2,000 ni nak pecah dua dulu tak A dengan B? Tak payah kan? Assuming A sahaja dulu. So sekejap 2,000. Benda ni ada dalam jawapan. Tapi macam yang bagi tahu juga kan? Jangan tengok jawapan. Buatlah dulu. Apa yang you faham, you buat dulu. Kalau salah, tak apalah. Salah, belajar. Tengok jawapan dan belajar. Bukan tengok jawapan macam mana. Jangan belajar terus tengok jawapan. Ha, buat dulu and then tengok jawapan tu untuk check jawapan dia betul ke tak. Itu pun belajar juga, bahkan lebih baik kan. Wah, dapat 1,600 eh. 1,600. Maknanya 4,800 ni tambah, tak cukup ruang guys eh. Ha, tak cantik sikit. Tambah 1,600. Kalau salah bagi tahu. Okey, sama juga dengan treatment B. 2,000 tambahan eh. 2,000 tambahan dengan kenapa? Sorry. 2,000 buat kat sini lah. 2,000 divided by another 2.4. 2,000 ni apa? Tambahan. Tak payahlah kira semua kan. Nak tambah 2,000 tambah 6,000 jadi 8,000 jam. Okay. Kalau 8,000 jam bolehlah juga, tapi jadi panjang kita kan. Terus je cari berapa extra yang you dapat. 2,000 divided by 2.4. Dapat around 833. Maknanya from 4,008 dia jadi berapa ni? 6,004. Yang ni jadi around 3,003 macam tu kan. So, nak buat apa ni? Kalau kita tengok soalan, kita kena compare kan. Is it still bottleneck ataupun you have new bottleneck? Nanti you guys dah kira dah. Siapa yang belum kira, nanti you boleh nampaklah nombor. Okay, tak apa. Macam ni. I nak you tahu cara kira je.
Kita tengok jawapan dia. Yang pertama, the dentist time would be the bottleneck for treatment A only. Ha, maknanya bila kita compare berapa capacity untuk A dentist and then B apa capacity dia untuk dentist compare dengan treatment B yang receptionist pula kan. Comparison tu guys adalah between receptionist, dentist and dental nurse. Bukan compare A dengan B, bukan. Ha, A ada dia punya bottleneck dia, B ada dia punya bottleneck dia, kan? So dalam konteks A sekarang dentist lah bottleneck. Dalam konteks B dentist juga bottleneck. Bila kita tambah yang 2000 jam tu, adakah now dentist dah jadi lagi cepat daripada receptionist atau dental nurse untuk A? B pun sama, adakah begitu ataupun tak? So kita memang kena tengok separately. Jangan campur aduk. Tengok A, A je, tengok B, B je. Okay? So kita tahu kan, again you guys nak senang je kan, tengoklah jawapan tu dekat muka surat 97. Masuk saya tengok jawapan tu, tengok figure dia, tengok figure dia. Sebab kita nak masuk CVP ni. Tengok figure dia. Kesat 97 tu kan? Ya Allah, jauhnya beza. Kalau kita tengok 97 kan dalam buku. Receptionist 26,000. Ya Allah. Daripada 4,800, kita tambah 1,600 je. Tak sampai 10,000. Yang receptionist tu je lah. Logik lah kan, receptionist tu ambil nama je. Lepas tu dentist yang buat banyak kerja kan. So, and then sama juga dental nurse 12,000. I'm talking about treatment A kan. Cuba tengok jawapan tu. Muka surat 97. Memang tak boleh beat lah. Memang tak boleh beat. Tambah seorang dentist tu tak cukup. Kan? So maknanya dalam kes ni, dentist time would be the bottleneck for treatment A only. Maknanya B dah tak jadi bottleneck, salah. B still bottleneck. Then dia kata for treatment B only, salah juga. Kan? So jawapan kita both A and B still remain kan? That dentist is the bottleneck, that fact, fakta itu masih lagi kekal. Still remain. The dentist time, inilah jawapan dia kan? Will remain the bottleneck. And then there will no longer be a bottleneck. Ini salah lah. Itu sahaja. I hope I tak terlalu panjang lah, but I hope I discuss begitu. Hopefully it's clear enough untuk you dapatkan sikit gambaran how question on throughput could be asked. Is there any question? Ada soalan tak? So far so good? Okay ke tak okay? Tengok-tengok your revision kit ni. Okay, sir. Okay, boleh kan? Okay. You guys dah buat practice revision kit belum? Cuba kita tengok muka surat. Ni practice revision kit now eh. Kalau okay eh. Kalau okay kita test. Tapi I think some of you mungkin dah buat dah. Kita test. Soalan 34. Sebelum kita, I think kita habiskan first session ni untuk throughput. And then nanti kita sama CVP. I think memang tak sempat habislah hari ni untuk CVP tu sebab dia lagi panjang. But of course on next Tuesday, hari Selasa kan? Tuesday, Selasa, pukul 9 pagi sampai 1 petang kita jumpa face to face now. Nanti I will need you, mungkin Dean nak tolong, but, tapi tunggu dulu lah. I tanya Puan Alila dulu kalau she gives the green light. Should be okay lah last time I talk to her. Cuma I nak tahu kelas available ke tak. So tidak kita buat kelas dekat cafe lah guys. Lagi bising kan. Anyway, I'm kidding. Saya nak buat apa ni? Muka surat 12, soalan 34. Ha, boleh? Tunggu saya cakap banyak kan? Saya cakap banyak lah. Saya tak cakap macam ni nak mengajar ni kan? Ha, tapi kita buat soalan nombor ni page 5 eh. So tambah berapa? Tambah 7. So 24 tambah 7 berapa guys? 31 eh. 31. Soalan nombor 34. Yeah, this one. Jom kita buat yang ni. And then, Zoom tak bagi tahu lagi. Ha, yelah kita ada beberapa belas minit lagi. Okay, kita buat eh. What is the throughput accounting ratio for product X? Guys nampak ni dia bagi fill in the blank kan. Yang ni yang perasan tak waktu hari Sabtu lepas apa? Saya selalu tersilap kan. Sama ada saya tak letak ataupun saya letak lebih kan. Kena tu decimal place lah. Fill in the blank. Okay, TPR. First thing guys dalam exam. First thing. You kan akan dapat kertas untuk conteng kan. Tulis formula dia. Jangan malas. Okay, you guys memang tak malas lah. Saya bagi tahu tu sebagai peringatan je lah. Tapi you guys memang tak malas. Amin insyaAllah eh. Anyway, formula tu. Tak wajib pula, some of you tulis juga tapi tulis dalam kepala. Sini boleh imagine. I tak, I think I perlukan visual aid, bantuan penglihatan ataupun visual lah per bottleneck hour. Ni sebenarnya supaya kita tahu kita nak cari apa dalam soalan tu. Divided by cost per bottleneck hour. Ish, tengok tu dia tak keluar. Okay, so ni cara nak kira TPR kita eh. One of the products manufactured by a company is product X, which sells for $40 per unit and has a material cost per unit. Yay! Apa ayahnya? Dah jumpa kita punya throughput, which is 30 kan? Okay. And a direct labor cost of 7 unit. Also, minus lagi 7. Betul ke salah, guys? Driver cost.
Can I do that? Untuk cari throughput? Tak boleh. Tak boleh. Eh, kenapa tak boleh? Sebab yang tu factory cost. Ha, ataupun is direct labor cost variable cost dalam throughput? Yes or no? No, no kan? Actually you boleh jawab yes and no sir. Tapi I dah sebutkan dalam throughput. Thank you Shikin. Dalam throughput. So dalam throughput automatically direct labor cost is not. Senang ceritanya, all cost other than material cost, they are not variable cost. Bukan ke labor cost variable, betul. Tapi kita cakap sekarang dalam konteks throughput. Habis-habis. The total direct labor budget for the year is 50,000 hours of labor time. At the cost of $1 per hour. Itu budget kan, budget. Okay, alright. And then factory overheads are 2,920,000 per year. Yang ni dibagi per unit, betul tak? And then, okay, ada 10 minutes lagi. Kita cuba habiskan soalan ni. Hey, kesa tak gerak. Adanya. Bateri ni. Okay. Yang ni per unit tau guys. Ni per unit. Ini pula adalah kita punya available hours. The company is considering the introduction of a system of throughput accounting. Okay. It has identified that machine time is the bottleneck. So, bukan labor lah. Labor ni sebenarnya tak jadi isu lah. 50,000 hours ni. Yang jadi isunya adalah kita punya machine. Sebab machine yang jadi bottleneck. Bukannya labor hours. Labor hours in other words cukup lah. Product X needs 0.01 hours of machine time per unit produced. Okay, sekejap dia bagi tahu tak? Ini $7 per unit. Okay, dia bagi. Ini ada per hour. Actually, you boleh kira nanti kan berapa jam yang ada untuk labor. The maximum capacity for machine time is 4,000 hours per year. So, kita buat one by one. First thing first guys, kita dah ada throughput. One by one, I dah baca tadi, you guys tahu kan? Each data tu untuk apa? Kita nak cari dulu return per bottleneck hour. $30 adalah return lah, adalah kita punya throughput. Bottleneck hour, okay. Tapi ingat juga penting guys, tengok I bagi tahu apa? $30 ni adalah throughput per hour ke? Bukan. Dia adalah $40 per unit minus $10 material cost per unit. Maka $30 ni adalah $30 return per unit. Penting ni. Basis tu penting. Atas tu per unit, bawah per unit. Atas tu per week, bawah tu per week. Okay. Therefore, kalau nak bagi dengan jam, mestilah cari berapa jam per unit. Jadi bagi tahu tak? Ni, product X needs 0.01 hours of machine time per unit. Okay, dah jumpalah. Kan? So, you tak, I think macam saya sebut tadi, I think you boleh cari satu unit. Berapa jam tu tak ni? Kan? Dia kata $12 per jam kan? Therefore, kalau diguna $7, tak sampai sejam lah, betul tak? Kalau produk X okay, hanya memerlukan $7 untuk setiap unit, maknanya setiap unit tu tak sampai sejam. Macam mana saya tahu? Sebab kalaulah nak buat satu unit tu perlukan sejam, kalaulah nak buat satu unit tu perlukan sejam labor, maka mesti kita bayar 12. Tapi kita bayar 7 je, maknanya apa? The less than hour. So, kenapa saya cakap pasal tu? I just nak cakap bahawa boleh cari berapa jam untuk labor, betul tak? Tapi kita nak gunakan benda tu? Tak nak. Kenapa tak nak? Sebab dia bukan bottle hour, bottleneck. Selalu saya cerita panjang sikit lah nak bagi you faham. Nanti penat-penat you kira labor hour padahal tak nak pakai pun. Sekarang lah untuk yang ni. Okay. So kena bagi 0.01. Kenapa? Sebab mesin yang menjadi bottleneck. Okay, berapa jawapan dia? Apa yang dapat guys? 30 divided by 0.01. Saya dapat 3,000. Kalau saya salah bagi tahu. Do you guys agree? Do you also get 3K? Return per bottleneck hour. So far. Okay, kita berhenti. Yes. Yes. Alright. Excellent. Thank you, my dear. Jangan tahu jawapan kita. Kita buat sama-sama. Kalau I salah, you betulkan. Ataupun kalau kita sama, tapi kita dua-dua salah, then kita belajar lah. Kita belajar ni, belajar ni. I tak tahu jawapan ni. Okay. Now, nak cari pula cost per bottleneck hour, which kita tahu formula dia kena cari factory cost sahaja. Tapi soalan ni senang. Dia tak bagi marketing ke, apa ke, non-production cost kan? Mana ada? Tak ada, tak ada. Dia sebut factory. So no issue, ambil terus. Factory cost, tapi, tengok. Kita ada budget bahawa for one year, labor adalah 50,000 hours. Betul tak guys? Sekali lagi.
Is that relevant? Not relevant, kan? Saya tanya, saya yang jawab. Sebab labor, kita nak tahu. Tapi apa yang saya nak fokus sekarang? Per year. Cost per year kita adalah factory overhead. Okay, sorry. Mungkin saya nak kena letak kat sini, guys. Eh? Factory cost kita. Factory cost kita. Satu, kita ada factory overhead. Ini dah per year kan, guys? Okay, no issue. So, per year, kita dah ada 2.92 million, kan? Okay. Jangan lupa bahawa, bahawa apa? Bahawa labor juga adalah fixed cost. So you kena masuk macam kawan yang sebut tadi, kena masuk dalam kita punya factory cost tu. FC ni bukan bukan football club, bukan fixed cost tetapi factory cost. So you kena tambah dengan another fixed cost selain overhead, you kena tambah labor cost. Ha. Macam mana nak kira labor cost? Dia kata kan, the total direct labor budget for the year is 50,000 hours. Ha, kita guna yang tu lah, betul tak? Okay, I think I dah buat macam tu. Kalau salah nanti kita check. Eh. So, kalau dia kata for a year, kita perlukan 50,000 jam dan dalam masa yang sama, cost per jam adalah 12, kan? Therefore, apa yang I akan buat, I akan ambil 50 jam. Right? Multiply by, 50,000, sorry. 50,000 jam multiply by $12. Sorry lah, saya punya tulisan ni tak cantik sikit. Dia tebal sangatlah. Nanti saya check macam mana setting nak nak kurangkan ketebalan tulisan saya tu. So, 50,000 multiply by 12. Saya dapat 600. Wow. Okay, 0.6 million lah. 0.6 million. So, giving me 0.6 plus 2.92. I dapat 3.52 million. Do you guys agree so far? Are we on the same track? Ini untuk yearly factory. Yes, betul eh? Okay. Again, guys, jangan malu-malu. Bagi tahu. Kalau saya salah, bagi tahu. Kita belajar sama-sama. Okay. Dah settle. Itu adalah yang bahagian atas, betul tak? Total factory cost. Tapi kena bahagi bottleneck hour. Bottleneck hour kita yang inilah. Machine time, oh patutlah kan? Kalau ish. Banyak juga. Labor sampai 50,000 kan setahun. So memang memang banyaklah kan? Tapi dalam masa yang sama, machine time hanyalah maksimum 4,000. So confirm lah dia bottleneck. Ha, so jangan tambah pula dengan labor. Atau jangan ambil labor lagi lah, salah. Kena ambil yang 4,000 hours lah. So cuba kira berapa kita punya ni. 3.5 divided by 4,000 eh. 4,000. I dapat 880. Do you guys get the same thing? 880? Yes. Kira. Yes kan? Okay. So maknanya tadi return berapa? 3,000 kan? 3,000 bahagi 880. Ya, I nervous lah pula. Betul ke ni? I dapat 3.40909. So, I nak letak jawapan akhir I. Ish, yang ni. Ni jawapan I. 3.41. Ah, semua orang dapat tak? Sama tak jawapan kita? Dapat, sir. Betul? Sama. Bagus lah, guys. Okay, I nak tengok jawapan. Betul ke jawapan? Kalau I salah tak apa, I belajar lah. You guys pun sama. Jangan takut buat salah. Jangan suka buat salah kan. Atau jangan sengaja nak buat salah. Tapi kalau salah tu belajar. Ha, okay, betul. Muka surat 157 kan. Dalam yang your textbook ni. 157. Jawapan dia 3.41. Itu je guys. Ha, dah boleh dah. Setiap kali kita buat satu latihan guys. Dapat jawapan dah habis. Ha, okay lah, bagus satu kan. Biasanya kalau you dapat jawapan yang betul, then that's it lah. Biasanya yang salah tu yang you akan fikir balik, you tengok jawapan kenapa, apa benda yang you buat tak betul, betul tak? Tapi I nak bagi tahu. Bagi I lah, ini pendapat I eh. Walaupun dah, macam kita sekarang, kita dapat jawapan yang betul kan. Cuba, jangan go to the next question lagi. In the exam. Go to the next question lah, jangan ambil masa lama sangat. Ini dah berapa ni? I think dah 10 minit buat satu soalan, memang tak sempat lah guys. Dalam exam, you ada lebih kurang berapa eh? You ada lebih kurang 3 ke 4 minit maximum per question. Per question. Tapi jangan ideal time lah, betul tak? Kalau ada soalan tu, you boleh buat seminit je. Oh, so rehat 3 minit. Janganlah. Dah habis tu 1 minit, mungkin ada soalan yang you perlukan more than 4 minit. Maybe 7 minit. So, soalan itu you akan bantu dengan soalan lain yang you buat sekejap. Faham maksud I kan? So, kalau 2 soalan, 4 minit, 8 minit tu dah. 8 minit. Tapi kalau satu soalan tu dah you guna 1 minit, janganlah rehat pula kan? Lagi 7 minit tu mungkin untuk soalan kedua tu sebab dia susah. Itulah point I. Tetapi, on average, one question 4 minit. Sebenarnya less than that. 3.6. Okay, so don't take too much time. Cuma yang nak kata, di luar exam, macam sekarang, di luar exam,
Kita dah buat soalan ni kan guys. Cuba relax sekejap. As in, relax cuba, okay, apa yang I buat tadi? Oh, I kena ambil ni, I kena ambil tu. You macam bagi kita proses balik apa yang kita dah buat. I hope you guys practice doing that lah. Of course, I cannot force you ataupun I cannot monitor lah kan you buat benda tu ke tak. Lagipun benda tu dalam fikiran. Cuma itu cadangan I supaya apa yang kita belajar dia lebih mendekat. Okay, I think I'm satisfied enough. If you have question, give it a break. Simpan dulu. We go to the next session later. Kita lihat 5 minit tau. 5 minit, I bagi link lain. Siapa ada soalan, when we start the second session, I ambil attendance dan you boleh tanya soalan. Kemudian kita masuk chapter yang baru. Okay guys eh? See you in the next session. Okay. Alright, thank you. Bagus juga ada response tu.